Jaket keselamatan adalah penting dan perlu ada pada setiap kapal, bot dan feri. Jaket keselamatan digunakan ketika berlaku kecemasan di laut. Pemakaian jaket keselamatan perlu mengikut langkah-langkah yang betul seperti yang telah ditetapkan dalam solas. Video menunjukkan latihan penggunaan raket keselamatan. Raket keselamatan merupakan salah satu peralatan keselamatan yang digunakan apabila berlakunya kecemasan di laut. Raket keselamatan akan dicampakkan ke permukaan laut dalam bentuk kapsul. Apabila berada di permukaan laut, kapsul tersebut akan terbuka dan dipam dengan sendirinya. Ini adalah sejenis peralatan keselamatan maritim iaitu distress flare. Step pertama penggunaannya ialah halakan flare ke atas. Step kedua ialah cabut penutup atas dan bawah, seterusnya tarik picu sekuatnya. Kemudian flare akan meletup ke udara sebagai isyarat kecemasan. Tarik luput distress flare perlu diambil kira untuk mengelak daripada berlaku sebarang bahaya kepada pengguna.